Yeah, ini susah aja. Kita lakukan apa saja? Ini kono kono nara ni. Aja. Ini sepuluh gudang nara ni. Aja. Oh tak hari. Bukan mukur ayo, mukur ayo. Mukur ayo, mukur ayo. Ini kelak. Nah. Oh, sini. Di tamna itu muhoro, di tamna. Tumare di muhoro, tumare di muhoro. Tumare di muhoro itu. Tumare di muhoro. Tumare di muhoro. Tumare di muhoro. Kuyan lu tumare di muhoro, tumare di muhoro. Mai bedla ye kori da. Mala. Mai bedla. Kari dia. Bedla ye kori la. Nawa sta tun no ya. Jadi kita mana tu pun nani? Kail kalai si tu amar itu bedna satai lah. Bosu duga naya di tengah rumahnya. Kail. Kail kau ye di sini. Gay boleh lah gas di kita itu. Tara kau ye di sini. Kail kau itu. Allah ya naya kau ye di sini. Dorhan naya mana aku riyan tu. Naya. Mana kata seligo, nak terus si fangwari terus. Ina, amari ku boroi gisi, mana huru lagi. Oi, wala. Naya lagi ni. Ina, amar gin koreng kali deh kita. Ah. Ah, ay, lagi ni. Oh my. Boroi sih ni. Bedna hori ni. Sunaid kunda bedna hori ni. Oh bhai sunaid nari. Bhai maar petro tala bedna shi shizar. Which din? Na. Sunaid which din? Na. Petro tala bedna shi shizar. Sunaid petro tala er. Sabaad dili. Tumhi astan jata hi kore. Tumhu tumar mal paas hoi nani. Tumhu gali misa mat mato ki. Allah ya na. Wadiya. Mal paas hoi nani. Namilam ne. Tua paas hoi nani. Tua mal paas hoi nani. Tuhan lu jauh lagi. Ami jatuh ni atau orang banyak tu. Aja tu, am mal sari ni, am cerai. Ami lah mal sari ni kita atau rupanya tak kini. Tak kini tu tu mal cerai naik. Sari. Naa, kan naik mal tu sari dar. Kenapa sari? Naya beti kawa. Kawa mah orang sari. Buka bayi sama. Naya sih nen. Naa, ami tu kau naya naya punna. Amal lagi naya. Tumar lagi punna, no gun lagi naya kami. Tumar lagi punna, tumar tu lebih bodoh tiar si. Tumar tu lebih bodoh tiar si. Kau ni apa ini yang ada? Kau ini ni lebih bodoh si, lebih bodoh si, anna. Nenah kan kita. Nenah insalai di mana, nenah awi tak. Insalai di mana? Kesalai. Wah sekarang insalai di mana? Fuisha malah guru kau lihat nanti. Tiada kau ini William ni, nama dia tu. Amu ini tuh berdaya di nama dia tu, kau itu tak mahu kamu kau tu jual sekitar. Kau William ni. Aku kau yang ada mana? Terus mahu lagi mana nama dia lagi? Ikhul William. Nah, amar hurtai cuma kau di mana? Amir hurtai jadi ni bucu ni. Apa lagi? Guru juga itu ya, segera lara kau. Dikit pura orang nak. Dikit. Tumi mal jalan nak tu baru muka nama muka kan lagi yunar bang. Lagi cuman tujuh mata pun. Segera. Segera si tuar kita segera itu. Abi jadi tu, jadi tu, jadi tu. Ini hari ini. Yo, Amar gin korel kali, amar gin korel kali, gin korel, amar kali gin korel, gin korel. Gin korel, buat bomi ayur amar. Muka ada gin korel. Si? Bomi ayur buat bayar amar. Bayi goldi goldi orang. Tuh memang calon nak kita lagi kau amari. Mas calon nak kita lagi cuma udah sudah kita. Nah, beti hawaai. Pun baik jamar. Ikan sepuluh saiz itu pun tu hawaai kata kata salah ya. Betul mata ilari, mai betul mata ilari.
Oh my goodness, but I love you. Look, Mel, look, Mel. Oh my God, but it's not the flower. Who was it? She rolled down there.